EA Sports. It's in the game. Hi, everyone. Welcome to John Madden Football. First down. Set. Hut. Amazing. First down. Red, hut, boom. Set, hut, hut. Set! Hut! Hut! Amazing! First down! Set! Blue! 37! Thank you.
set. First down. Set. Put. Set. First down. Set. Blue. 44. Set. First down. Set. Put. Set. 22. First down. Set. Red. Put. Set. Put. Set. Put. 22. First down. Set. Set. Put. Set. Put. Put. Put.
Set. Red. Put. Interception. Fumble. First down. Set. Put. Set. Put. Wow. Set. Put. Set. Red. Put. It's no good. First down. Set. Red. Put. Set. Set. 37. Set. Put. First down. First down. Set. Put. Set. Set. 44. Put. Set. Put. First down. Set. Put. 22. Blue. 37. Set. 37. Put. Set. Put. Ow. Set.
Hey, heck of a play! First down! Set! 37! First down. First down. Set. 37.
Interception! First down! Set! Set! 44! It's no good. First down. Set. Hut, hut. Amazing. First down. Set. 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 Blue. Hut. That is big time football. First down. Set. Hut. Interception. First down. Set. Red. Hut. First down. Set. Blue. Hut. Hut. Hut.
First down. Set. Red. Put. Set. Set. Put. First down. Set. Put. Woo. Quarterback can't hold the ball that long. Set. Put. 37. Set. Set. Put. Set. Put. 37. Red. Put. It's good. First down. Set. Put. Pow. Set. Put. Put. Set. Put. Set. Put. Put.
First down. Set. Put. Red!